Esok tepat 14 Kumpah. Orang panggil Wan ke apa? Wan Valentine. Wan Valentine. Wan Valentine adalah Wan Heng Kuam. Wan Heng Kuam Rak ni hari kasih. Tepat 14 Kumpah hari kasih. Islam lari rak kasih. Islam tak lari kasih. Tapi nak kasih balas mana nak hidup dalam agama. Ah, pandai. Leh, kasih baik mana nak widuk dalam agama? Islam bukan agama zoleng. Kata mung tak leh. Tak leh waktina tak leh gapo semua ni bukan. Leh. Dah waktina boleh tapi kena nikah dulu. Nak gapo boleh tapi kena nikah dulu. Gapo ni? Orang panggil kata Islam. Leh, bakli leh baik tak tu. Islam yang parah ni. Adik-adik yang dikasihi sekalian, mari dengar satu hadis malam ni daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasuila an akthari ma yudkhilun nasa an-nar faqala al-famu ni al-famu wal farju. Tolong orang okay, kepada ada demo tanya sahabat tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam gapo yang wakwi banyak ke manusia ni masuk neraka. Nabi jawab gapo dia? Nabi jawab mula-mula iaitu mulut. Mulut kata ke orang, kata gapo ke orang, gapo semua ni? Dah, mulut kita ni wakwi orang boleh bunuh diri. Mulut kita ni wakwi boleh orang jadi semsau, nyakit jiwa. Mulut kita ni juga boleh wakwi orang gapo dia. Dah, balah bedih gapo dia semua. Sebab apa? Sebab mulut. Dah, sebab mulut. Dan so lagi kebanyakan manusia masuk neraka iaitu al-farju, iaitu kemaluan dia. Berharap kemaluan. Eh, masing berharap kemaluan. Kemaluan awak jawab pet. Dua perkara ni, mulut dan awal-awal pet yang nak bawa manusia masuk neraka banyak kali. Sedarlah buat itu yang dikasihi sekalian. Kalau wasa nak nikah, nikah lalu dah. Dah. Wasa nak nikah, nikah. Kira orang tua molek dah. Nikah. Sebab benda ni benda bahaya. Wak nak retina dia mau pergi ikut amanah, pergi ikut pacar, pergi ikut mana? Oh, hak ni paling bahaya, takut hak ni. Ya gelap mata nanti ni, ya syaitan mai gelap mata. Walaupun kita pergi sign dua tim tu, tina pula dua tim tu ada sign. Tapi hak ada sign tu lah nak jadi. Nah, hak ada sign tu lah nak jadi. Lupa kita duk dengar berita hari ni, kalau lah TikTok mai. 1,500. Dah. Tak tahu mana, tapi nak main TikTok susah. Balik TikTok naik tengok 1,500. Gapo dia tu? Dah, habis itulah. Nawi adik-adik pemuda, wak anak tina orang pergi ke mana-mana tempat yang belum daripada nak nikah. Betul dia nak jadi susah banyak perkara. Dah, apabila lekat perut kita zina dah, oh hak ni susah payah. Dah, adik-adik yang dikasihi sekalian, hadis Nabi wayak dah sat ni kebanyakan daripada ahli neraka iaitu orang yang gapo dia tak jaga kemaluan dia, tak jaga farak dia, terutama hari Valentine, hari gapo, hari semua ni, hari raya, hari pimai, hari kaudah, hari gapo semua ni. Lalu kita tengok ke kuasa sedih ya, tengok kawasan kita ni banyak pakat buka bilik, pakat gapo dia pergi tino yatai kat mana-mana tempat. Dah, na'udzubillah min zalik. Kita jagalah diri kita, ingatlah kepada Allah. Takut neraka Allah. Kalau kita duk buat balas ning lagi. Dah, candung dengan molek. Kalau kita duk buat balas ning lagi. Muak naik mutu kali anak tina orang. Dah, gi ke mana-mana, gi pacu ke, gi mana hari cuti, hari mana ni? Ya siyo. Takut jadi okat siang. Dah, takut siang nak zina, nak gapo dia semua ni mudah. Dah, terutama hari ni mudah benar. Buka bilik ke mana-mana, na'udzubillah min zalik.
Habis itulah buat kita mau 1, mau 2, mau 3, mau 4, mau 5, mau 6 tak kena wayak kata mau 6 saja dak. Semua kena wayak berlaku hari ni. Nah, ya daripada mau 1, mau 2, mau 3, mau 4, mau 5, mau 6 pakak jaga diri kita. We jauh daripada zina, we jauh daripada benda-benda fahsyat. Dah benda-benda yang nak buat kita pergi kepada neraka. Dah ingat sama, sabar sama. Kalau dia boleh sabar. Orang tina hajak dia. Dah, orang tina hajak dia suruh zina. Tapi dia royak atas taksi, dia takut kepada Allah. Orang ni nak boleh duduk lewah teduh di hari akhirat esok. Hari yang tak ada teduh, hari yang panah. Tapi seorang ni, seorang patisik, orang tina yang hajak dia zina, orang tina janguk mari hajak dia zina tapi dia tak zina. Allah Ta'ala sedia tempat teduh di hari akhirat esok. Sabarlah kita sikit. Dah, kalau kena sungguh, kalau nak sungguh, nikah ya dia sudah-sudah. Dah, mudah-mudahan kita selamat daripada fitnah-fitnah zina. Dan we bunga pada hari Valentine dosa ya bukan budaya Islam, ya bukan gapo Islam. Dah, jangan duk main pelat-pelat pada hari-hari yang bukan hak Islam. Dah, hari hak Islam tak apalah. Hari bukit Islam nak we bunga, nak we gapo kepada gawai kita, nak we gapo. Oh ni benda-benda yang haram. Dah benda-benda yang dosa. Dah kita we jauh daripada budaya-budaya berahning. Dah semoga buat kita sepadat pelajar gapo dia. San Fandom Cloud ni selamat daripada fitnah-fitnah yang duk berlaku pada hari ni. Dah hari ni kau banyak. Dah kau banyak orang zina gapo dia semua ni. Ya Allah selamatkanlah pelajar-pelajar kami di sini ya Allah. Selamatkanlah kami ya Allah, selamatkanlah pelajar-pelajar kami ya Allah daripada fitnah-fitnah zina ya Allah dan benda-benda fahsyat wal munkar ya Allah. Ya Allah selamatkanlah pemuda-pemuda kami ya Allah di Fatani ini ya Allah daripada zina ya Allah. Selamatkanlah semua muslimin muslimat ya Allah daripada zina ya Allah. Dan mudah-mudahan Tuhan selamatkan puak kita dan ya Allah masukkanlah syurga-Mu ya Allah. Dengan kami sabar ya Allah, kami tak zina ya Allah, kami jaga hukum-Mu ya Allah, kami tak melampaui batas ya Allah. Masukkanlah syurga semua ya Allah buat kami ya Allah. Amin ya rabbal alamin.